Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Apa sampai Cik Faz. Okay, rasanya lama juga Cik Faz tak buat video minggu-minggu juga disebabkan pelbagai kekangan, especially student ambil kursus dan sebagainya. Dan baru ni Cik Faz telah menjalani vaksinasi, jadi first dose, jadi ada efek-efek yang terjadi. Hopefully untuk second dose pada 28/9 Cik Faz tak adalah kena side effect yang sangat teruk, sebab baru-baru ni tak larat dah dos satu kena efek. Untuk video kali ni Cik Faz tak nak terangkan heavy tentang penerangan tentang sesuatu prosedur ataupun subjek ke khusus ke apa. Pada hari ni Cik Faz nak share video-video pemandangan di atas kapal yang dikongsi oleh student yang telah ambil kursus, dapat CGST CW dan bekerja di atas kapal. Thanks to them sebab sudi untuk share moment. Jadi jom kita tengok. Selamat menonton.
Okay, bagi yang baru discover channel Cik Faz, sebenarnya Cik Faz dah bagi banyak pengkongsian, boleh tengok video-video di channel Lafaz Empire, pelbagai pengkongsian tentang prosedur, tentang macam mana nak jadi pelaut dan sebagainya, dan tentang berkenaan jenis-jenis kapal, dan pengkongsian macam mana nak buat kurikulum vitae dan sebagainya. Boleh tengok, yes. Dan jangan lupa tekan subscribe, like, share and turn on notification untuk informasi yang akan datang. Thanks for watching.